3, 2, 1. Oh, video ini dibawakan khas oleh MH Malaya Resources. Jadi, kalau korang nak ubah suai rumah korang pada harga yang berpatutan, pastikan korang memilih MH Malaya Resources. Tu ini bukan setakat rumah je tau, pejabat, kedai, MH Malaya Resources boleh buat makeover tau. Sebelum itu, saya akan berlawan dengan mereka ketiga-tiga sekali dengan saya punya kena combo lah, aka Antam saja. So, let's check it out. Okay guys, ini ialah perlawanan di antara saya dengan Abang Vern, iaitu combo masa daripada Wyvern Rebellion Club. So, untuk perlawanan kali ini diadili oleh President Club, iaitu Adam. On the left, kita ada Key. So, on the right hand side pula, kita ada Abang Vern. Okay, so kita mulakan dengan kita akan buat pertandingan 10 kali battle, okay? Alright, so you guys ready? Right. Contestant ready? Right. 3, 2, 1. Oh, shit! It's not. Right. Banyak Zui kehilangan speed. Oh, dia tambah balik speed. Oh! Okay, key 1. Abang first. 0. Okay, ready? 3, 2, 1. Oh, shit. Ah, mantul situ. Mantul. Oh, perfect finish. Oh. Masih hentam dia ambil. Oh. Ambil lama. Ada banyak pertarungan sengit antara Zui Diablo. Black of stamina. Black of stamina. Oh, lemak. Okay, kemungkinan Abang Burn akan menang kali ini dengan stamina. Nampak yang kawan ini. So, ready? 3, 2, 1. Oh, shit. Oh, Zui. Come on, Zui. Korang nak tengok tangan kan pasal perfect feeding. Dah ambil game ni. Stamina. Stamina menang kami. Stamina akan menang. Menang ada encik Mina je. Okay, so ni perlawanan keempat. Ready? 3, 2, 1. Oh, shit. Oh. Sama maka, 2-2. Okay, ready guys? 3, 2, 1. Oh, shit. Mantul. Hilang balik stamina ni. Tapi dah Habislah. Tadi boleh je kan tak luar ni. Okay, and that will be 3, 2. Okay, ready? 3, 2, 1. Oh, shit. Kenapa ni? Korang bagi peluang kat Asia ni. Okay, perlawanan ke 7 pula. 3, 3. Ready? 3, 2, 1. Oh, shit. Oh. Last. 3, 2, 1. Oh, shoot! Tari. Yeah, boy. Singa
Oh, shit. Persahabatan di antara saya bersama dengan tiga ahli kelab bagi Wyvern Black Club. So kemenangan pada awalnya untuk pusingan pertama dan kedua saya kalah, tapi untuk perlawanan yang ketiga saya dinasihatkan oleh Abang Burn menggunakan single launcher, betul? So memang ada berubah sikit perlawanan. So okay, kelebihan untuk join kelab Wyvern Black ni, korang akan dapat support daripada dalam kalangan ahli, terutamanya daripada Abang Burn dan juga Adam yang sangat supportive.
dan juga Apex. So dalam semua ahli Wyvern ni memang sangat supportive dan sangat supporting lah. So korang boleh gathering macam ni, korang boleh bincang mengenai combo. Lebih-lebih lagi kalau korang nak join perlawanan untuk G4 yang selalunya dekat hujung minggu, betul? Ya. Yeah. So ya, ada apa pun nak cakap untuk ni? Okay, so pada 3 dengan 4 hari bulan Ogos, kita akan menganjurkan 3 dan 4 Ogos 2019, kita akan menganjurkan satu pertandingan atau dipanggilnya tournament, Wyvern Beyblade Club Tournament. So itu adalah tournament first yang di-organize oleh kita semua committee members. So jangan lupa korang kena datang. Korang kena datang lah. Korang dipelawakan tu datang. Kita akan datanglah join kita. Makan-makan. So kita akan bersama dengan The Food Bazaar. Diorang akan ada makanan lokal-lokal tempatan. At the same time kita akan buat pertandingan Beyblade juga dekat sana. So tariknya ialah 3 dan 4 Ogos. Registration start pada pukul 9.30 sampai pukul 10.30. Tournament akan start pukul 11. Dekat mana tu? Tak bagi tempat lagi? Dekat KL Eco City Mall. So korang kena check out kita punya Facebook page. Kita dah letak semua detail kat sana. Lagi sekali cari Wyvern Beyblade Club. Okay? So kita punya detail semua kat dalam tu. Dan pertandingan ni pun ada dekat dalam tu. Carilah dekat sana. Okay, tournament ni dibuka khas kepada umum lah. Bukannya ahli member je. Bukan, semua orang. Okay, so kalau korang nak join, apa yang perlu dibuat nak join as a member? Join as a member senang je. Klik pada kita punya Wyvern Beyblade Club punya group dekat Facebook. Cuma klik join aja. Itu dah consider dah join kepada kita punya club. So tak perlu bayar apa-apa lah? Borang ke apa semua? Tak bayar. Tapi kalau pertandingan tu, tournament tu kan ada charge RM10. Charge RM10. Itu standard lah. Itu standard, ya. Yeah. So ada apa-apa lagi nak cakap untuk abang-abang? Nasihat ke apa ke? Cakap pasal combo. Macam ni lah. Senang cakap combo ni. Apa combo pun bagus. Betul. Tetap pada launch tu yang penting. Launch yes, tu launch. Paling kita paling utamakan dulu lah. Kalau launch kita teruk, macam mana pun combo terbaik pun pisang juga lah. Itu je lah nasihat dia. So untuk Apex, okay, pada siapa yang telah menjadi ahli Wyvern Baby Club, kita ada menjual baju t-shirt pada ahli RM RM35. Pada bukan ahli RM45. RM50. Dan dijemput kepada anda semua untuk menganggotai Wyvern Baby Club dan harumkan nama grup kami, insyaAllah. So Adam, okay, thank you so much kepada kita punya kawan-kawan dan serta family members yang telah support kami selama ni. Because tanpa korang punya support, memang kita tak akan dapat pergi sejauh ni. Okay, it's because you guys yang kita, you know, in the end kita akan buat club ni demi korang juga. Dan terima kasih kepada saya punya kawan-kawan daripada Sabah dan Sarawak atas soalan-soalan yang tadi. Itu bagus ya soalan tu. Okay, so if you guys want to add me on Instagram, is REI7988. Atau kalau nak ikut Apex daripada Instagram pun boleh. Ikut Abang Fizz Haris Burn pun boleh daripada Instagram. Okay, so untuk club punya IG ada? IG club sama juga, Wyvern Beyblade Club juga. Boleh cari sama kami dekat sana. Okay, so itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih kepada Adam, Apex dan juga Kombo Masa Kita ya Abang Ben. So saya harap video ini memanfaatkan korang semua dan juga sesi perkongsian yang telah disampaikan oleh ketiga-tiga ahli Wyvern Beyblade Club ni. So itu saja untuk buat masa ini dan jangan lupa korang subscribe dan tekan lonceng untuk mendapatkan video terkini dan pastikan korang join Wyvern Beyblade Club. Abang Ben, enjoy!